Saya dah sampai dah dekat Tanjung Balau, Desaru, Kota Tinggi Johor. Kita ambil umpan daripada diorang. Kita tukar barang. Dekat sini sistem barter. Tengok diorang ni. Sen. This is ikan merah. Ni lepari. This is ikan remong. Dah tak payah nak record. Aku tak ada mood nak mancing. Semua benda tak buat, tak boleh. Kalau dekat aku dah balik.